Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah lana sudurana wa yassir lana umurana. Wahlul 'uqdatam min alsinatina yafqahu aqwalana wa thabbit aqdamana wa tammin taqsirana ya rabbana rabbal alamin. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم حي القيوم الذي لا يموت وأتوب إليه. اللهم اغفر لنا. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala kerana dapat sama-sama dalam pengajian kitab Qala'idul Jawahir pada menceritakan tentang riwayat hidup Sultan al-Awliya Al-Qutbur Rabbani Syekh Muhyiddin Abdul Qadir Jailani radhiyallahu anhu, dikarang oleh Syekh Muhammad ibn Yahya Tadafil Hanbali radhiyallahu anhu wa nafa'ana bi'ulumihi wa ja'alana minal mukhlisina biqiraatih. Dan Alhamdulillah, kita dah sampai pada muka surat 18. Jadi penulis berkata, anak kepada Syekh Abdul Qadir Jailani radhiyallahu anhu, dia menceritakan tentang ayahnya. Jadi dia berkata, sesungguhnya bapaku mengajar dalam seminggu sebanyak 3 kali di madrasah pada pagi Jumaat dan pada petang Selasa, dan di zawiyah ataupun tempat berzikir rumah suluk pada pagi hari Ahad. Dan majlis bapaku dihadiri oleh ulama, ahli-ahli fiqh dan syekh-syekh, dan begitu juga orang lain. Dan tempoh masa bapaku mengajar ilmu agama kepada manusia ialah selama 40 tahun. Dan dia memberi fatwa selama 33 tahun. Dan membaca di dalam majlisnya beberapa orang murid. Maksudnya Syekh duduk di atas kerusi dan ada murid yang membacakan kitab dengan bacaan yang amat sempurna, tanpa ada kesilapan sedikit pun. Dan kadang-kadang membaca di dalam majlisnya Syekh Mas'ud Al-Hashimi radhiyallahu anhu. Dan nyatakan juga bahawa ada kalanya terdapat 2 ataupun 3 orang yang meninggal dunia semasa Syekh sedang memberikan nasihat dan pesanan. Maksudnya kerana mereka tadi tidak mampu untuk menanggung madat ataupun kurniaan yang turun, maka disebabkan kelemahan pada rohani mereka, maka mereka meninggal dunia pada ketika mendengar ucapan-ucapan dan nasihat daripada Syekh Abdul Qadir Jailani. Dan dinyatakan bahawa terdapat 400 orang yang menulis, maksudnya ada orang alim, 400 orang yang menulis apa yang dicakapkan oleh Syekh Abdul Qadir Jailani. Dan dia kata, bapaku selalu apabila dia tadi sedang mengajar, dia akan berdiri dan dia akan melangkah. Maksudnya dia akan berdiri berjalan di udara di atas kepala manusia beberapa langkah, kemudian dia kembali semula berpatah balik kepada kursinya radhiyallahu anhu. Jadi itu ialah sedikit tentang pengajaran ataupun kuliah yang diadakan oleh Syekh Abdul Qadir Jailani di zamannya. Dan Syekh Omar Al-Kimai, dia berkata bahawa sesungguhnya dalam majlis Syekh Abdul Qadir Jailani pasti ada orang yang memeluk agama Islam dari kalangan Yahudi dan Nasrani, dan pasti juga akan ada orang yang bertaubat dari kalangan penyamun, perompak, pembunuh dan selain daripadanya. Dan pasti akan ada orang yang meninggalkan akidah-akidah yang salah, akidah yang bercanggah dengan ahli sunnah wal jamaah, kembali bertaubat di tangan Syekh Abdul Qadir Jailani. Dan begitu juga pendeta-pendeta datang memeluk agama Islam di tangannya.
Dan satu ketika seorang rahib datang memeluk Islam di atas tangan Syekh Abdul Qadir Jailani. Kemudian dia berkata kepada manusia, sesungguhnya aku ialah seorang lelaki daripada ahli Yaman, dan sesungguhnya Islam telah masuk ke dalam hatiku dan kuat keazamanku untuk memeluk agama Islam di atas manusia yang paling baik dari kalangan ahli Yaman. Maka aku duduk memikirkan siapakah orang yang boleh aku pergi untuk memeluk agama Islam di tangannya. Maka tiba-tiba aku tidur dan aku melihat Nabi Isa alaihissalam berkata kepadaku, wahai Sinan, pergilah ke Baghdad, peluklah agama Islam di atas tangan Syekh Abdul Qadir Jailani. Maka sesungguhnya dia adalah manusia yang paling baik di atas muka bumi pada ketika itu. Maka dia kata, dan kemudian, dan dalam kisah yang lain, Syekh Abdul Qadir Jailani didatangi oleh 13 orang dari kalangan Nasrani, dan kesemua mereka memeluk agama Islam di dalam majlis mau'izah, majlis nasihatnya. Dan mereka berkata, kami ialah golongan Nasrani dari kalangan bangsa Arab. Islam telah datang ke dalam hati kami, tetapi kami berasa ragu-ragu kepada siapakah kami nak pergi untuk memeluk agama Islam di atas tangannya. Tiba-tiba kami mendengar suara, tetapi kami tidak dapat melihat orang yang bertutur berkata kepada kami, wahai sekumpulan manusia yang inginkan kejayaan di dunia dan di akhirat, pergilah kepada kota Baghdad, peluklah agama Islam di atas tangan Syekh Abdul Qadir Jailani. Sesungguhnya dia akan meletakkan di dalam hati kamu keimanan kerana keberkatan yang ada di sisinya yang tidak akan kamu dapati di sisi orang lain daripada seluruh manusia pada zaman ini. Moga-moga Allah meridai Syekh Abdul Qadir Jailani. Dan Syekh Abdul Qadir Jailani berkata, semasa di Baghdad, masa dia sedang mengajar, dia menceritakan tentang kesusahannya semasa menuntut ilmu. Macam mana kamu mujahadahnya semasa dia tadi menuntut ilmu. Maka Syekh Abdul Qadir Jailani berkata, aku tinggal selama 25 tahun tanpa apa-apa pendapatan. Ini diceritakan semasa dia belajar, semasa dia bermujahadah ni. Jadi 25 tahun dia kata, aku tinggal di padang pasir di negara Iraq dan di tempat-tempat bangunan tinggal. Dan selama 40 tahun aku solat subuh dengan, maksudnya dia tadi menunaikan sembahyang subuh dengan wuduk yang dia ambilnya semasa dia sembahyang semasa waktu Isyak. Dan Syekh Abdul Qadir Jailani berkata, aku mula membaca Al-Quran, maksudnya daripada awal surah Al-Baqarah, dengan keadaan dia tadi berdiri di atas kakinya sebelah, maksudnya, dan sebelah lagi tangannya memegang satu kayu yang berada di dinding kerana dia tadi takut tertidur. Maksudnya dia berdiri tadi, dia letakkan berat badannya di atas sebelah kaki ni, dan sebelah lagi tadi tu dia ringankan kerana dia takut kalau dia berdiri dengan dua-dua tadi dia tertidur. Tadi dia pegang tangan ni ke dinding tadi, dia kata kerana aku takut akan tertidur. Sehinggalah dia tadi selesai mengkhatamkan Al-Quran 30 juzuk apabila masuknya waktu sahur. Dan Syekh berkata, pada satu ketika, pada satu malam aku naik ke tangga dan tiba-tiba diriku berkata, nafsuku berkata, kalaulah kamu tidur sekejap, kemudian kamu bangkit semula, maka maksudnya datang lintasan dalam hatinya untuk berehat, untuk tidak melawan nafsu. Maka Syekh berkata, aku pun berdiri di tempat berlaku lintasan tersebut, dan aku berdiri atas kaki yang sebelah juga, dan aku mula membaca Al-Quran, sehinggalah aku tadi khatam kepada akhir Al-Quran tersebut di tempat itu juga. Kan, maksudnya dia nak beritahu kepada nafsunya, oh kamu nak berehat ya, maka aku akan lawan kehendak kamu untuk berehat tadi dengan membaca 30 juzuk Al-Quran dalam satu rakaat sahaja. Dan Syekh Abdul Qadir Jailani berkata, semasa aku belajar dulu bertinggal di satu bangunan ataupun satu bangunan tinggi selama lebih kurang 12 tahun, bangunan yang dah ditinggalkan, sehingga kan orang bernama, dan aku dikenali sebagai orang ajam, kan maksudnya dia daripada Parsi, dia tadi tidak bertutur dengan bahasa Arab dengan baik. Maka bangunan tadi itu dikenali sebagai Burj Al-Ajami kerana dia tadi terlampau lama tinggal di situ.
Dan Syekh Abdul Qadir Jalani berkata, aku bersumpah dengan Allah Subhanahu Wa Taala untuk tidak makan sehinggalah daku tadi disuap, untuk tidak minum sehinggalah daku tadi dituangkan air, maka daku kekal selama 40 hari tidak makan sesuatu apa sekalipun. Dan selepas 40 hari datang seorang lelaki bersama-samanya terdapat roti dan makanan, dan dia meletakkan di hadapanku, dan kemudian dia tadi pergi. Kemudian nafsuku meminta untuk daku makan. Lalu daku berkata, demi Allah, tidak akan daku langgar perkara yang telah daku janji dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Maka daku mendengar jeritan daripada dalam dirinya, maksudnya nafsunya menjerit, lapar, dia kata lapar, tapi daku tidak memberi makan kepada nafsu tersebut. Dan satu ketika Syekh Abdul Qadir Jalani menceritakan gurunya, iaitu Syekh, maksudnya di zamannya, Syekh Abu Sa'id Al-Mukharrimi. Dia tadi melintas di sebelahku. Kemudian dia mendengar bunyi daripada dalam diriku. Maka Syekh pun datang kepadaku dan bertanya, apakah bunyi tersebut, wahai Abdul Qadir? Maka aku berkata, ini ialah kegelisahan nafsu. Adapun roh, maka sesungguhnya rohku tadi amat tenang. Maka Syekh Abu Sa'id berkata, datanglah ke tempatku. Kemudian Syekh tadi pun pergi. Kemudian dia meninggalkan daku dalam keadaan tersebut. Maka daku tidak. Jadi Syekh Abdul Qadir berkata, dia bercakap dalam dirinya, aku tidak akan pergi ke mana-mana, melainkan dengan arahan. Maka Syekh Abdul Qadir Jalani berkata, maka datang kepadaku Nabi Khidir alaihissalam dan berkata kepadaku, bangkitlah, pergilah kepada Syekh Abu Sa'id. Lalu daku pun datang kepada Syekh Abu Sa'id dan daku berdiri di hadapan pintunya. Lalu daku melihat Syekh telah menungguku. Kemudian Syekh Abu Sa'id berkata, wahai Abdul Qadir, tidakkah memadai aku mengatakan kepada kamu, datanglah kepadaku? Maka Syekh Abu Sa'id Al-Mukharrimi pun memakaikan khirqah, maksudnya jubah, kepadaku dengan tangannya. Dan selepas daripada itu, Syekh Abdul Qadir Jalani berkata, aku bersahabat dan aku tadi menuntut ilmu dan ditarbiyah di bawah tangan Syekh Abu Sa'id Al-Mukharrimi radhiyallahu anhu. Syekh Al-Jubai berkata, Syekh Abdul Qadir Jalani menceritakan kepadaku, aku amat bercita-cita untuk tinggal di padang pasir, sebagaimana keadaanku semasa aku belajar dahulu. Tidak daku melihat manusia dan manusia tidak melihat kepadaku. Tetapi kemudian Syekh Abdul Qadir berkata, tetapi Allah Subhanahu Wa Taala ingin daripadaku untuk memberikan kemanfaatan kepada manusia. Sesungguhnya telah memeluk agama Islam di atas tanganku lebih daripada 5,000 orang Yahudi dan Nasrani, dan sesungguhnya telah bertaubat di tanganku dari kalangan penjenayah, rompak lebih daripada 100,000 orang. Itu adalah satu kebaikan yang amat banyak yang Allah Ta'ala berikan kepadaku. Dan Syekh Ibrahim Ad-Dari berkata, sesungguhnya guru kami Syekh Abdul Qadir Jalani, sekiranya dia tadi pergi ke masjid pada hari Jumaat, maka semua manusia akan berdiri di tepi jalan meminta hajat daripada Allah Subhanahu Wa Taala melalui Syekh Abdul Qadir Jalani. Sesungguhnya Syekh Abdul Qadir Jalani dia tadi mempunyai suara, mempunyai keterampilan, mempunyai kecantikan, dan dia tadi amat digeruni dan dihormati oleh manusia di zamannya. Sehingga kan pada satu ketika semasa hari Jumaat, kan manusia penuh di dalam masjid, tiba-tiba Syekh Abdul Qadir Jalani bersin. Apabila bersin tadi, maka satu masjid mengeluarkan suara yang amat kuat berkata, yarhamukallah, yarhamkallah, yarham bika. Maka pada ketika itu khalifah yang bernama Al-Mustanjid Billah yang berada di luar masjid berkata, kenapakah manusia tadi mengangkat suara yang amat tinggi? Maka dikatakan kepadanya, sesungguhnya Syekh Abdul Qadir Jalani bersin pada ketika itu. Dan mereka tadi mendoakan kepada Syekh Abdul Qadir Jalani. Dan Syekh Ibnu Nuqtah berkata, sesungguhnya Syekh Baqqa dan Syekh Ali Al-Hiti dan Syekh Al-Qaylawi, mereka datang ke madrasah Syekh Abdul Qadir Jalani. Maksudnya yang nama-nama yang disebutkan ni ialah syekh-syekh yang besar, guru-guru yang agung di zaman itu datang ke madrasah Syekh Abdul Qadir Jalani. Lalu mereka tadi mengambil penyapu dan menyapu di kawasan halaman di keliling madrasah tersebut, dan mereka tadi membasuhnya dengan air, dan mereka tidak masuk kepada Syekh Abdul Qadir Jalani melainkan dengan keizinan.
Dan apabila mereka masuk menghadap Syekh Abdul Qadir Jailani, Syekh akan berkata kepada mereka, duduk, silakan duduk. Lalu mereka berkata, walanal aman, adakah bagi kami tadi keamanan? Maka Syekh berkata, walakumul aman, sesungguhnya bagi kamu tadi keamanan. Maksudnya mereka amat takut kan sekiranya duduk di hadapan Syekh lalu mereka tadi tersalah adab, akan menyebabkan mereka tadi dimurkai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Maka sebab itulah apabila mereka menghadap saja Syekh, mereka minta keamanan tadi, mohon keamanan dan keselamatan daripada dimurkai oleh Allah Subhanahu Wa Taala kerana tersalah adab dengan Syekh Abdul Qadir Jailani. Lalu kesemua syekh-syekh yang datang tadi duduk dengan beradab, dan setengah daripada mereka yang hadir tadi tu akan membuka semua kain-kain serban yang menutup kepala mereka apabila Syekh Abdul Qadir Jailani melintas ataupun lalu di hadapan mereka. Dan sebenarnya Syekh Abdul Qadir Jailani melarang daripada membuka kain ataupun membuka apa segala kain yang menutup kepala mereka, tetapi mereka berkata, hanya dengan cara inilah kami mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan Syekh Ibnu Nuqtah tadi berkata, aku melihat ramai syekh-syekh yang berada di Iraq yang hidup sezaman dengan Syekh Abdul Qadir Jailani, apabila mereka tadi masuk kepada madrasah Syekh Abdul Qadir Jailani ataupun mereka masuk kepada rumah suluk Syekh Abdul Qadir Jailani, mereka tadi akan mencium bendul pintu ataupun kayu yang berada di hadapan pintu sebelum masuk kepada madrasah tersebut. Dan Syekh Baqiyatus Salaf Abul Ghanaim berkata, seorang lelaki daripada sahabat Syekh Abdul Qadir Jailani datang menziarahi Syekh Osman Ibn Marwazi Al-Bataihi. Lalu Syekh Osman berkata kepada sahabat tersebut, wahai anakku, sesungguhnya Syekh Abdul Qadir Jailani ialah sebaik-baik manusia di atas muka bumi pada hari ini. Maksud itu ialah pujian daripada Syekh Osman Al-Marwazah Al-Bataihi terhadap Syekh Abdul Qadir Jailani. Dan Syekh Al-Mu'ammar Jaradah berkata, tidak pernah kedua mataku melihat manusia yang lebih cantik ciptaannya, manusia yang lebih sempurna akhlaknya, yang amat luas kemaafannya, yang amat pemurah dan amat lembut hatinya, dan amat menjaga janji, amat menjaga kebaikan manusia daripada Syekh Abdul Qadir Jailani. Sesungguhnya Syekh Abdul Qadir Jailani sekalipun amat agung kedudukannya, amat tinggi martabatnya, amat luas ilmunya, dia tetap duduk bersama dengan kanak-kanak, dia tetap memuliakan orang yang tua, dia tetap memulakan salam, memberi salam, duduk bersama-sama dengan orang fakir miskin, merendah diri kepada orang-orang yang lemah. Namun dalam keadaan demikian, dia tidak pernah berdiri kepada seorang pun daripada pemerintah-pemerintah ataupun pembesar-pembesar, dan tidak pernah pergi kepada pintu mana-mana pemerintah sekalipun. Dan Syekh Al-Bataihi berkata, satu ketika aku masuk menziarahi Syekh Abdul Qadir Jailani, guruku, dia kata. Maksudnya Syekh Abdul Qadir Jailani ialah guruku. Dan pada satu ketika aku mendapati ada 4 orang yang tidak pernah aku melihat mereka sebelum itu. Lalu aku pun berdiri di tempatku melihat apabila mereka tadi bangun untuk meninggalkan Syekh Abdul Qadir Jailani. Maka Syekh berkata kepadaku, pergi kejar mereka dan mohonlah doa daripada mereka kepada kamu. Lalu aku pun mengejar 4 orang tersebut, dan mereka tadi berada di halaman madrasah, dan aku memohon daripada mereka doa. Kemudian salah seorang daripada mereka berkata kepadamu, sesungguhnya bagi kamu berita gembira, sesungguhnya kegembiraanlah kepada kamu. Sesungguhnya kamu berkhidmat kepada manusia, yang dengan keberkatan manusia itu, maksudnya Syekh Abdul Qadir Jailani tadi, kamu berkhidmat kepada Syekh Abdul Qadir Jailani, yang dengan sebab keberkatan Syekh Abdul Qadir Jailani, Allah Subhanahu Wa Taala memelihara bumi, lautan dan daratannya, tanah tinggi dan tanah rendahnya. Dan dengan sebab doa Syekh Abdul Qadir Jailani lah Allah Subhanahu Wa Taala merahmati makhluk-makhluk, sama ada makhluk tadi berbuat amal yang soleh atau makhluk tadi melakukan kejahatan. Dan sesungguhnya kami semua wali-wali Allah Subhanahu Wa Taala berada di dalam peliharaan nafasnya dan berada di bawah bayangan kedua tapak kakinya. Dan sesungguhnya kami berada di dalam arahan dan larangan daripadanya. Kemudian mereka tadi keluar
Kemudian aku tidak lagi lah melihat mereka selepas daripada itu. Kemudian aku kembali kepada guruku Syekh Abdul Qadir Jalani dalam keadaan amat hairan dan berasa amat takjub. Maka Syekh Abdul Qadir Jalani berkata kepadaku, sebelum aku menceritakan apa yang mereka katakan kepadaku, Syekh berkata, wahai Abdullah, jangan kamu menceritakan apa yang kamu dengar kepada seorang pun selagi daku masih hidup. Maka daku berkata, wahai guruku, siapakah mereka? Maka Syekh Abdul Qadir Jalani, mereka ialah pengketua-ketua yang menjaga Bukit Qaf, dan mereka sekarang berada di tempat-tempat mereka. Wallahu ta'ala alam. Jadi itulah beberapa kisah yang menceritakan tentang keagungan Syekh Abdul Qadir Jalani radhiyallahu anhu. Moga-moga apabila kita membaca kisah-kisah wali Allah Subhanahu wa taala, pertama kita kena meyakini dari kalangan manusia tadi terdapat manusia yang diistilahkan sebagai khawasul khawas, manusia yang amat tinggi kedudukannya di sisi Allah. Jadi apabila kita dah mengetahui ada manusia yang sedemikian, maka jangan sekali-kali kita menganggap semua manusia sama seperti kita. Kita sememangnya manusia yang banyak melakukan maksiat, banyak melakukan kesalahan, jauh daripada Allah Subhanahu wa taala. Tapi dari kalangan manusia ada manusia yang agung, manusia yang dicari untuk dituntut ilmu, dimohon keberkatan daripada mereka. Dan moga-moga apabila kita membaca sejarah hidup mereka tadi, kita dapat mengetahuilah betapa lemahnya amalan kita jika nak dibandingkan dengan mereka. Betapa jauhnya ibadat yang kita buat. Dan maka tak sepatutnya kita berasa megah, ataupun tak sepatutnya kita berasa ilmu kita amat banyak, ataupun tak sepatutnya kita tadi meninggi diri dengan pencapaian yang kita ada. Kerana nak dibandingkan dengan salah satu daripada apa yang kita baca, daripada riwayat hidup Syekh Abdul Qadir Jalani sampai sekarang, kan tak ada satu pun yang mampu kita lakukan pada hari ini. Jadi moga-moga Allah Subhanahu wa taala memberi keberkatan kepada kita, dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala menguatkan akidah kita kepada kekasih-kekasih Allah Subhanahu wa taala. Wa aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum lisa'il muslimin wal muslimat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamu ala mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minna minkum. Terima kasih kepada sahabat-sahabat semua. Moga-moga Allah Ta'ala melihara kita dan melihara umat Islam dan menjauhkan musibah daripada kita. Dan moga-moga Allah Ta'ala memberi kesabaran dan menggantikan segala apa yang telah musibah yang menimpa kepada umat Islam. Dan kita mohon daripada semua hajat-hajat tersebut dengan keberkatan dan keagungan Nabi Muhammad SAW, keagungan sahabat baginda, keagungan wali-wali Allah Subhanahu wa taala, dan keagungan Sayyid Syarif Salahuddin Al-Husaini radhiyallahu anhu. Jadi segala yang baik daripada Allah Taala, segala salah silap daripada diri saya sendiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.